Gombe bapa mana? Keadaan kesihatan pelawak veteran Datuk Jamal Isyadat kini semakin uzur. Pelawak yang popular menerusi kebolehan melakonkan watak kanak-kanak bernama Atan sejak era 1980-an kini tidak lagi mampu makan dan minum sendiri. Kita mendoakan semoga Datuk Jamal Isyadat kembali pulih. Assalamualaikum Cik Fauzi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya sekarang bersama dengan Cik Fauzi, anak kepada pelakon legenda Datuk Jamal Isyadat. Sebelum saya bertanya tentang keadaan kesihatan beliau, kita tahu kan sebelum ini tular tentang berita palsu yang mengatakan Datuk Jamal Isyadat sudah meninggal dunia. Jadi apa yang Cik Fauzi boleh katakan tentang perkara tersebut? Pasal benda tu saya pun tak boleh kata pun. Sekarang ni kan zaman viral-viral ni kan. Mula terkejut juga. Memang terkejut. Daripada malam 2 hari sebelum tu dah ada satu orang WhatsApp juga. Lepas tu malam yang kejadian tu, malam-malam pukul 1-1-2 tu dah ada orang call dah. Sampailah ke pagi tu orang WhatsApp tak henti-henti kan, tanya betul ke betul ke betul ke. Saya pun cakap benda tu tak benar kan, tapi memang mengganggu juga. Kesan sangat betul tidak lah, tapi sikit lah kan, benda tu tak betul kan, di viral-viral kan. Lepas tu yang kongsi-kongsi tu pun tak pasti, dia kongsi lagi, jadi tak apa-apa, elok lah macam tu. Peminat-peminat nak tahu bagaimana dengan keadaan kesihatan Datuk Jamal Isyadat sekarang? Sekarang dia punya tahap kesihatan dia memang agak merosot banyak lah. Daripada compare 2 minggu lepas apa semua, dia boleh lagi berdiri lama sikit, makan pun boleh duduk dekat kursi makan kan. Tapi cuma suap je lah. Sekarang ni dia macam baring sajalah. Kemudian dalam 3-4 hari ini pun dia punya kahak pun agak banyak juga tu. Tautan susulan ada klinik lah, 3 bulan sekali. 4 hari lepas tu ada pergi klinik swasta lah kan. Tak rawatan apa semua, tak ubat apa bagai semua. Tengok kata tak ada apa-apa masalah, cuma kahak je lah. Encik Fauzi boleh kongsikan sejak bila beliau uzur sakit? Kalau nak ikutkan, sebelum mak meninggal tu okey lagi lah. 2018. Lepas mak meninggal tu, 2018 bulan 6, raya pertama tu kan. Lepas tu dia dah mula lah diamkan diri. Banyak akan tidur je. Kita suruh-suruh dia buat kerja apa semua pun macam dia tak nak buat kan. Kalau masa mak ada dulu, dia dengar je kat cakap mak tu kan, buat-buat kerja, siram-siram bunga apa semua. Bila dah mak tak ada tu, dia dah mula macam tu. Lepas tu down. Sampailah sekarang ni, daripada boleh duduk, makan duduk, sampailah makan suap baring macam ni. Kalau orang datang pun dia tanya-tanya dia apa khabar, kenal ke tak kenal ke apa ke kan. Dia tengok lama-lama tenung orang kan. Kadang dia ada satu benda tu dia nak cakap, macam dia kata khabar baik contoh lah kan. Tapi dia mulut dia buka, suara je tak keluar. Kepada peminat-peminat Datuk Jamal Isyadat kan, mendoakan keadaan kesihatan beliau. Selaku anak, apa yang Encik Fauzi boleh katakan? Pada saya yang masih kenal lagi dia, peminat-peminat dia, peminat setia, kawan-kawan lama, yang mana-mana, NGO, siapa-siapa sajalah, doakan dia sihat, dipanjangkan umurnya, dapat pulih seperti kala kan. Kalau ada viral-viral berita yang tak pasti tu, tak payah kongsi. Kalau ada pun biar kita yang keluarga yang akan viral dengan kan. Tapi pun yang orang daripada Terengganu, macam mana boleh tahu ayah dah meninggal ni pun ni. Jadi biar kita yang viralkan, tak payahlah orang lain. Kepada mereka di luar sana, mungkinlah kan ada yang ingin memberikan sumbangan ataupun seikhlas hati kepada Datuk Jamal Isyadat, apa yang Encik Fauzi boleh katakan? Sumbangan, nak kata sumbangan-sumbangan apa, kewangan ke apa ke, tak adalah sangat kan. Tapi kalau ada tu pun bagi lah, boleh sambil di lampin pakai buang makanan untuk yang hasil-hasil pesan pelipan apa bagai semua kan. Bagi sumbangan, doa pun dah cukup lah saya ingat. Alhamdulillah, kalau apa ada kawan-kawan dia yang melawat dia, dia macam happy sikit.